Turmet. Tu tak sambung. Sambung. Ada sama. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Fafahamna Sulaimana wa kullan ataina hukman wa ilma wa sakharna ma'a Daudal jibala yusabbihna wa tayra wa kunna fa'ilin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, limpahan kurniaan Allah, rahmat Allah, inayah Allah, hidayah Allah, dan berbagai-bagai nikmat yang Allah curahkan kepada kita daripada alam roh hingga sekarang tidak pernah berhenti nikmat-nikmat Allah. Dan terutama nikmat yang paling besar iaitu nikmat diberikan kepada kita hidup, di mana sebelum ini kita belum disebut ada lagi, tak ada. Lalu dikurniakan dari sisinya kepada Nur Muhammad SAW, lalu percikkan tu tazailah roh kita. Maka hiduplah kita ini dengan berkehidupan, dengan yang telah diatur, kisah-kisah, cerita-cerita yang Allah nak sampaikan. Bukanlah menunjukkan kita ni hidup, kita memiliki hidup, tetapi hidup itu adalah semata-mata Allah Subhanahu wa taala nak menceritakan kisah-kisah dirinya, cerita-cerita dirinya. Dia yang musawwiru, membentuk segala yang diciptakan ikut kehendak kesempurnaannya. Dan dia dalam dia membentuk segala sesuatu sekalian alam ini, maka dia memasukkan iaitu sifat-sifat perangai-perangai. Ada berperangai iblis, berperangai malaikat, berperangai yang hak maupun yang batil. Pada setiap diri-diri manusia-manusia, jin-jin, makhluk-makhluk Allah, segala sesuatu itu semua ni di bawah kekuasaan Allah, di bawah pemerintahan, di bawah pentadbiran Allah Subhanahu wa taala. Ini yang perlu kita tanamkan, ini yang perlu kita kuatkan akidah kita untuk mempercayai bahawasanya segala urusan yang di langit dan di bumi semua ni di bawah pentadbiran dan juga pengaturan Allah yang maha sempurna. Jangan ada lagi kita melihat ada yang tak sempurna. Baik yang hak, baik yang batil, semuanya Allah yang menjadikan dengan maha sempurnanya. Dan tidak Allah memanggil sesiapa pun yang cerdik pandai untuk di dalam dia menciptakan walau satu makhluk pun, baik semut hitam sekalipun, Allah tak memerlukan sesiapa untuk menciptakan. Cukup Allah mengatakan kun fayakun dengan kebijaksanaannya, maka telah diatur sejak azali dan abadi pentadbiran Allah. Dan Allah berada di tempat yang teguh, di tempat sempurna, iaitu tempat yang sentiasa dia asyik dengan dirinya sendiri. Walaupun Allah Subhanahu wa taala menjadikan sekalian alam ini berjenis-jenis, berjuta-juta jenis, tidak mampu kita mengenali jenis-jenis makhluk yang Allah ciptakan, ya. Lagi kita mengkajinya, lagi banyak yang kita tidak tahu, ciptaan-ciptaan yang Allah zahirkan di sekalian alam ini. Amat luas sekian alam ini, dari sehari ke sehari seperti manusia meniup belon. Hari ke sehari makin mengembang, sekalian alam ini makin membesar dan diisi oleh
segala sesuatu itu oleh Allah Subhanahu wa taala, semua di bawah pentadbiran Allah, di bawah penguasaan Allah Subhanahu wa taala. Maka tidak ada apa-apa rasa keakuan diri kita bila kita makin lama makin diperkenalkan oleh Allah, makin lama makin diperzahirkan oleh Allah sekian alam ni, makin rasa tidak ada memiliki apa-apa kita. Kerana kita hanyalah sesuatu yang telah Allah Ta'ala ciptakan untuk mengikuti kehendak-kehendak Allah. Bukan kita mengarahkan kepada Allah untuk mengikuti kehendak kita, tetapi kitalah mengikuti kehendak Allah yang maha sempurna. Dari itu akurlah, jadilah diri sendiri yang telah Allah ciptakan, dan bersyukurlah atas apa yang telah Allah ciptakan kita, dan kita mengenali Allah daripada Allah, hingga tidak ada lagi keakuan rasa diri kita, melainkan ini, hidup ini adalah semata-mata lillahi ta'ala. Itu maknanya lillahi ta'ala, makna menyerahkan balik kembali hidup, pendengaran, penglihatan, perkataan, apa saja yang berada pada diri, serahkan kembali kepada Allah. Dan mohonlah kepada Allah, Engkau yang tahu mengurusi diriku sendiri ya Allah. Jangan Kau biarkan aku mengurusi diriku sendiri, walau sekelip mata, walaupun sedegup jantung. Ini yang didoakan oleh selalu Rasulullah SAW, berdoa dengan doa ini kepada Allah Subhanahu wa taala, supaya tidak ada rasa keakuan dirinya lagi. Jadi lazimkanlah doa ini, selalu kita bermohon kepada Allah, aturlah diriku ya Allah. Jangan biarkan aku walau sesaat, walau sekelip mata, aku mengurus diriku sendiri. Ini orang yang betul-betul sudah kenal kepada Allah, betul-betul kenal dirinya, maka binasa dia tidak mahu lagi ada rasa keakuan dirinya. Maka inilah sebenar-benar orang yang kenal diri, kenal Allah Subhanahu. Inilah matlamat kita bila diberi hidup oleh Allah pun yang hidup, maka kita serahkan balik hidup kita ini kepada Allah Sang Maha Hidup. Maka Dia yang tahu mengurusi kehidupan kita dengan sempurnalah nanti. Dan beradalah kita di dalam keadaan fana, lebur, beradalah kita di dalam ikhlas, mukhlis, betul-betul menyerahkan diri kepada Allah. Dan Allah yang menentukan segala qada dan qadar. Segala ketentuan sesaat ke depan kita akan berlaku baik dan buruk, senang dan susah, kecewa dan juga gembira, nikmat dan juga azab. Semuanya kedua tu berada di hadapan kita. Tetapi Allah mengatakan, jangan kau risau di situ, jangan kau duduk antara kedua itu. Itu adalah aturanku. Tetapi duduklah denganku, leburlah, jangan ada keakuan diri. Akulah yang akan menentukan segala sesuatu, maka engkau akan berada di dalam keamanan dan juga di dalam mutmainnah, di dalam ketenangan apabila engkau selalu denganku. Maka inilah matlamat hidup kita. Kerana kita kebanyakan menjadi risau, bertambah berilmu sekarang ni bertambah risau. Bertambah risau kerana kita tidak tahu hala tuju sebenar. Bila kita nak ke hala tujukan ke sesuatu nikmat, akan bertukar menjadi bala. Bila bala akan datang nikmat, kedua tu akan berlangsung, dan kita tidak akan tahu jalan berhentinya, ke mana yang betul-betul sampainya. Adakah ke tempat yang kita suka ataupun kita tidak suka. Yang pastinya susah dan senang akan berlaku dalam kehidupan kita. Tetapi apakah kesudahannya? Jadi bila kita dah mengenal diri, mengenal Allah, Allah memberitahu, memperkenalkan dirinya kepada kita, barulah kita tahu tempat kita adalah wa qadha rabbuka. Tempat kita adalah tidak meniadakan la ilaha illallah dan merasakan sebenar-benar tidak ada kedirian kita, yang ada hanyalah keesaan Allah. Maka itulah tempat kita, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Maka fahami dan telisik benar-benar. Dan siapa yang diberi petunjuk oleh Allah, maka dialah yang dapat petunjuk. Maka tiada siapa-siapa yang dapat memberi petunjuk. Saya pun tidak dapat memberi petunjuk. Tetapi petunjuk itu hanya Allahu nurus samawati wal ardh. Hanya Allah yang boleh memberikan nur petunjuknya di lapisan langit dan bumi, di sekalian alam ini. Maka Allah sentiasa menunjukkan kepada kita ke arah nurnya itu. Tetapi kita manusia suka berbalah-balah, suka bersengketa, suka mengikuti hawa nafsunya, melayan hawa nafsu, mengarah kepada berbalah ataupun
merasai mereka ini ada keakuan diri. Itulah hawa nafsu. Maka perhatikan, benar-benar kita sangat beruntung apabila diberi kefahaman di sisi Allah, maka kita hilanglah keakuan diri. Bila hilang keakuan diri kita, maka kitalah yang dipanggil oleh Allah jiwa yang tenang. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Maka orang-orang yang jiwanya tenang, yang sentiasa lebur, dirinya tidak ada merasa keakuan diri, maka panggilan kasih sayang, panggilan cinta daripada Allah akan terzahir, iaitu Allah memanggil dengan panggilan manjanya, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Bila Allah dah memanggil kita dengan jiwa yang tenang, maka tidak ada lagi kita merasa duka cita ataupun kita merasa ketakutan, kerisauan, ya. Seperti mana yang difirmankan oleh Allah, innal awliya Allah la haufun alaihim wa la hum yahzanun. Mereka ini para kekasihku, para wali Allah, mereka ini orang yang kenal diri, kenal Allah, mereka ini tidak ada rasa ketakutan lagi. Ya, mereka sentiasa tenggelam, lebur di sisi Allah, sentiasa aman dan tenang di sisi Allah. Itulah matlamat kita. Maka apabila kita tidak dapat tu, maka kitalah yang dipanggil yang mendapat kemenangan. Ini yang nak dijelaskan kepada masyarakat kita sekarang, ya. Sekarang masyarakat kita sekarang ini kurang didedahkan dalam keadaan sebenar, apa ada tujuan sebenar hidup. Jadi bila kita tak tahu ada tujuan sebenar hidup, maka kita akan menganggap ataupun meramalkan inilah tempat kita, inilah tempat kita. Padahal kita tidak mengetahui tempat yang sebaik-baik tempat yang sampai kepada Allah adalah menuju tarik, jalan menuju Allah, dan sentiasa berada di sisi Allah dalam menempuh jalan kepada Allah hingga mendapat keagungan, kesempurnaan Allah. Itu matlamatnya. Jadi kita, bila kita dah melangkah kepada tarik, jalan nakkan kepada Allah, sebenarnya kita berjalan, Allah yang memperjalankan kita. Dan dimanapun kita tetap asra, tetap diperjalankan oleh Allah, tetap dikontrol oleh Allah, dan tetap kita sampai kepada Allah. Istilahnya macam nak mencari Allah, nak sampai kepada Allah, tujuan adalah kepada Allah, tapi di samping itu kita dah berada lebur, tenggelam di sisi Allah Subhanahu wa taala. Diperhatikan benar-benar, kalau ada di dalam diri kita bersifat begini, maka kita dipanggil oleh Allah orang-orang yang mutmainnah. Pada orang mutmainnah ataupun disebut tadi, mereka ini adalah para kekasih-kekasihku di muka bumi. Tadi Allah mengisytiharkan siapa yang memusuhi wali-waliku, memusuhi orang-orang yang menyintaiku, maka aku isytiharkan perang denganmu. Jadi kita tak payah risau sesiapa pun yang membuat yang tidak baik kepada kita, maka mereka akan kita doakan supaya kembali ke jalan Allah dan mendapatkan petunjuk daripada Allah, dan kita harapkan mereka kembali ke pangkal jalan, iaitu kembali pulang merasakan yang adanya Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, pada petang yang mulia ini, di bulan Zulhijjah yang penuh berkat ini, amalan-amalan kita di hari ini lebih disukai oleh Allah. Bukan hari lain tidak disukai Allah, tetapi lebih lagi pada bulan ini Allah lebih hendak memberikan kasih sayang. Bukan hari lain tidak ada kasih sayang, tetapi pada hari ini hari yang lebih Allah memberi kasih sayang. Kerana Allah itu sangat sayang kepada hamba-Nya, maka Allah menunjukkan ada hari-hari yang lebih Allah Subhanahu wa taala sayang pada hamba, terutama hamba-hamba-Nya yang sentiasa menjalankan ketaatan kepada Allah, iaitu sentiasa mengesakan Allah seperti mana Allah mengesakan dirinya sendiri. Itu lebih Allah Ta'ala sayang, sebab mereka dah tak ada rasa keakuan diri, dan dia menyembah Allah seperti mana dia menganggap bahawa Allah lah yang menyembah, Allah yang layak memuji, Allah yang layak segala-galanya, kerana dialah, bukan ada lagi diri kita lagi. Kita telah lebur, dileburkan dari tangan kekuasaan Allah, maka beruntunglah. Itulah nikmat sebesar-besar nikmat bila seseorang telah dileburkan oleh Allah.
sebelum mereka dileburkan oleh Allah, maka peringkat yang penghabisan untuk lebur adalah kecintaan ataupun mahabbah yang tinggi yang Allah berikan kepada mereka. Lalu di dalam mahabbah cinta itu maka menyatu dan leburlah dirinya di dalam kebakaan Allah, dan tidak ada lagi antaraku dan antaramu lagi ya Allah, melainkan Engkau yang esa sebenar-benarnya. Maka tak ada ungkapan lagi nak dikatakan, maka akan datanglah perkataan, iaitu qul huwallahu ahad. Dialah yang mengesakan dirinya. Maka duduklah di situ. Bersabda Rasulullah SAW, barang siapa yang benar-benar faham mengesakan Allah, dialah yang manis, tiada pahit hidupnya. Seperti mana seorang wali Allah itu nak dicongkel biji mata ni, dah disalib, nak dibunuh, dikerat tangan dia satu persatu, masih diam dan hatinya merasa, mukanya tidak ada kerut untuk merasakan sakit, melainkan tenggelam dalam rasa cinta kepada Allah. Bila ditanya mengapa tak keluar suara, mengapa tak mengeluh, mengapa tak rasa sakit, macam mana aku nak rasa sakit? Kecintaan aku dah ada. Kecintaan aku dah ada di sisiku. Begitulah orang nak betul-betul cinta kepada Allah. Dia dah tak merasa kat dunia ni kesakitan. Dia tak dapat bezakan nikmat dah. Yang dia tahu kecintaan dengan Allah tu sudah cukup mengalahkan nikmat-nikmat yang ada pun dia tak heran. Dan dia diazab, dia buat apa pun dia tak heran, sebab kecintaan dia tadi dengan Allah, hingga dia tak sedar bahawa dia dihukum, dikerat, dicongkel biji mata, tak ada lagi, hilang rasa kesakitan. Begitulah maksudnya bila orang dah cinta betul-betul kepada Allah, maka begitulah keadaannya. Seperti Bilal bin Rabah, kita lihat, dia berempat dengan batu di padang pasir yang panas, tapi apa yang disebut ahadun, dia dah tenggelam dalam ahadiyah hingga tak sedarlah dirinya dihukum. Mati sekalipun dia tidak heran. Yang dia risau, dia tidak dapat mengesakan Allah. Begitulah tahap dia, manusia-manusia yang Allah Ta'ala adakan kat muka bumi ini untuk diperlihatkan kepada kita, untuk jadikan contoh tauladan. Terutama Nabi Muhammad SAW, maka contoh yang terbaik yang harus kita ikuti, syariatnya, tarikatnya, hakikat wal ma'rifat. Alhamdulillah, mudah-mudahan peringatan ini akan kita bawa, kita amaliakan dalam hidup kita, untuk sentiasa kita mengesakan Allah seperti mana Allah lah layak mengesakan dirinya sendiri. Sekian, insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pada petang bahagia ini kita dapat meneruskan pengajian kita, dan terima kasih kita kepada sponsor kita kerana meluangkan masa untuk meneruskan sisi talk pada petang ini. Bagaimana yang biasa kita katakan bahawa pengajian ini untuk membawa jalan ini, apa yang paling penting, kita harus menghilangkan keakuan ini. Dan tanpa kita melakukan perkara itu, agak sukar untuk kita memahami pelajaran-pelajaran yang akan disampaikan. Jadi kita harus istiqamah dan selalu mengingati diri kita agar supaya tinggalkan keakuan diri. Hanya dengan meninggalkan keakuan diri, kita akan beroleh ilmu kefahaman yang mudah di sisi Allah SWT, dan dengan ilmu kefahaman itu akan memudahkan kita untuk meneruskan lagi kehidupan di masa-masa yang akan datang. Jadi saya menyuruh pada diri saya dan sahabat-sahabat dalam itu supaya selalu beringat agar kita hilangkan keakuan diri. Sebab itu adalah perkara pokok, perkara utama dalam pengajian kita, memahami, kenal diri, kenal Allah. Tanpa adanya kesedaran yang tinggi terhadap perkara tersebut, agak sukar untuk kita memahami segala kadang-kadang apa yang disampaikan dalam talk
sama ada yang sekarang ataupun yang telah lalu. Jadi saya mohon kepada semua rakan-rakan agar memahami dan selalu mengingati agar kita kena selalu duduk di makam la. Hanya Allah sahajalah yang menguasai akan segala sesuatu di alam semasa ini. Itu pesanan saya pada petang ini. Semoga kita dapat mengalihkan dalam kehidupan kita. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lagi satu, pada petang yang berbahagia ini saya ingin memperkenalkan jemaah baru kita, saudara Daniel Yusof. Sebenarnya saudara Daniel Yusof ni telah berkomunikasi dengan saya dalam YouTube, komen agak dalam 2-3 bulan. Jadi alhamdulillah hari ini dia bersama dengan chef kita di rumah ni. Dan saya harap Tuan Daniel dapat memberi sepatah dua kata dalam talk yang pertama dia hadiri untuk kita. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Ini adalah hari pertama saya bersama Tuan Syekh untuk mendengar talk beliau yang rutin dikerudarakan di YouTube. Apa yang saya dengar hari ini adalah kesinambungan daripada talk beliau yang sebelum ini, iaitu Tuan Syekh selalu menekankan kita supaya menghilangkan keakuan diri. Sebenarnya kita kadang-kadang terfikir kenapa konsep ataupun konsep menghilangkan keakuan diri ini selalu diulang-ulang dan menjadi orang kata central theme dalam pengajaran beliau. Kerana ini adalah satu tahap pengamalan tasawuf yang sangat halus yang perlu kita hayati. Sebenarnya menghilangkan keakuan diri ini adalah amalan-amalan orang-orang yang saleh dan para sufi dan ahli tasawuf. Ini bukan perkara yang sebenarnya bukan perkara yang remeh. Konsep ni perlu dihayati, bukan maksudnya dari sudut akademik saja, tapi kita perlu hayati untuk diamalkan. Kalau sekadar untuk berbahas tentang konsep ini, kita tidak akan berlalu. Saya rasa pun kadang-kadang kita terlarut-larut dengan suatu konsep itu sehingga kita lupa untuk mengamalkan. Dan benda ini kita dapat kualiti setelah kita amalkan. Kalau kita amalkan, kita tahu betapa indahnya kehidupan kita dan kehidupan sentiasa mengesahkan Allah dari segi afalnya, asma'nya, sifatnya, zatnya. Sentiasa kita praktiskan membaca sebagaimana yang Syekh sebut dalam kuliah-kuliah sebelum ini. Itu akan menghasilkan kemanisan iman kita. Kita akan sentiasa merasa zauk yang ingatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Saya rasa itulah untuk hari ini. Terima kasih kepada Syekh Fadli pada peluang untuk saya bertemu dengan Tuan Syekh pada hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Apa yang diucapkan oleh teman-teman kita tadi, Saudara Fazli dan Tuan Zainal baru tadi, alhamdulillah, marhaban, selamat. Semoga Allah terus istiqomah dan tetap. Jika kita tidak mampu istiqomah tetap, Allah yang boleh memurnikan kepada kita ketetapan di jalan ini. Jalan-jalan ini sangat terjal, jalan ini terlalu sulit. Tapi bagi orang yang terbiasa dan cinta kepada Allah, dia akan menempuhnya dan memohon kepada Sang Pencipta untuk membawa kemana pun dia arahkan. Kalau kita ni mampu tetapi kita memohon kepada Allah,
Allah arahkanlah kita pun, Allah perjalankanlah kita ke mana pun. Hati kita sentiasa rasa tenggelam, lebur di bawah kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi alhamdulillah yang diucapkan oleh teman-teman kita tadi sangat berguna. Apa yang dirasai itu sudah meresap ke dalam tubuh kolbunnya, maka dia dapat mengolahkan daripada lintasan Rabbani, khatir Rabbani yang suci, yang kudus, yang kalimat-kalimat yang keluar daripada kalimat Rabbi. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Allah Subhanahu Wa Taala memanggil jiwa-jiwa manusia yang hendakkan kepada Allah dengan panggilan-panggilan manja. Contoh panggilan ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wujuhi yauma idzin na'imah, mukanya berseri-seri memandang wajah Allah. Tidak ada sesiapa yang dapat mengungkapkan kebahagiaan, kesenangan ataupun kemanisan apabila memandang wajah Allah. Tak ada siapa yang dapat, melainkan orang-orang yang ahli jauh hari mengenal mahikam, yang terbiasa merasakan sentiasa memandang pada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana mereka telah dileburkan oleh Allah, maka dia memandang wajah Allah dengan pandangan penglihatan Allah. Itu yang nak dipahami. Apabila yang disebut tadi ra'aitullah, kita memandang wajah Allah, bukanlah memandang dengan mata zahir kita, tetapi kita memandang di Allah memberikan kita penglihatannya, maka kita melihat dengan penglihatan Allah. Dan sesungguhnya Allah wa huwa yudrikul absar, Allah yang memiliki penglihatan. Maka penglihatan itu yang kita lihat, bukan penglihatan kita. Maka apabila kita sedar bahawa kita tidak mempunyai penglihatan, dan penglihatan itu akan bertukar, sebenarnya dia yang melihat. Maka apabila Allah yang melihat, maka kita akan nampak sekalian ciptaan Allah itu, kita akan nampak Allah lah dahulu. Kita tidak nampak ciptaan Allah, tetapi yang mencipta tu iaitu Allah ni yang kita nampak. Seperti mana firman Allah, fa ainama tuwallu fasamma wajhullah. Barang di mana pun kita hadapkan, barang di mana angan-angan kita pergi, barang di mana pun makrifat kita, di mana pun dicampak kita, tetap wajhullah yang kita dahulukan. Itu maksudnya. Bukanlah kita nampak jam tu Allah, bukan. Sebelum jam tu kita dah nampak siapa pencipta jam tu tadi. Material yang ada pada jam tu semua bersumber daripada Allah, semua mengesakan Allah. Jadi yang kita nampak ada esanya, tidak ada dua. Itu yang ini terapkan. Itulah siapa yang buat kata tadi Syekh Dainul tadi, bahawasanya dia mengatakan siapa yang mengalaminya dia akan merasa, dia akan merasa kemanisan tu tadi. Dan seseorang yang benar merasa kemanisan, pasti dia akan mengetahui sesiapa yang merasa itu. Jadi kita akan mengenal orang yang rasa keasyikan, kecintaan dengan Allah. Orang yang benar-benar mengesakan Allah, dia akan tahu siapa ahli-ahlinya. Bila dia sebutkan nama Allah, dia bergetar, rindu, asyik kepada Allah. Itu ahlinya. Kalau orang itu bukan ahli, dia tidak akan terkesan bergelombang dengan orang yang merasakan keasyikan dengan Allah. Saya rasa cukup sampai situ dulu. InsyaAllah terima kasih banyak-banyak atas perhatian. Mohon maaf atas kekurangan kesilapan. Aku minkum dalam menyampaikan adalah sekekuatan diri. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Takbir. Allahu Akbar. Allah.